Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera bagi murid. Jadi, hari ini kita akan belajar tentang pengangkutan dalam tumbuhan ataupun transport in plants. Jadi, apa? So, sistem pengangkutan. So, nama dia pun sudah sistem pengangkutan. Jadi, mestilah dia akan mengangkut barang bahan-bahan keperluan. Jadi, sistem pengangkutan tumbuhan ni maksudnya dia tukang angkut. Okey, dia tukang angkut, dia tukang bawa bahan-bahan yang diperlukan oleh tumbuhan. So, bahan-bahan macam air, okay, contohnya air, okay. Dia tukang bawa oksigen juga, carbon dioxide, okay. Jadi, benda-benda ni yang diperlukan oleh tumbuhan tu yang akan diangkat oleh sistem pengangkutan tumbuhan. That's why it's known as plant transport system, because it transport, okay, it transport the items, the things that needed by the plant, for example water. Okay, so dia akan transport from the roots to the leaves using a transport system. Okay, or minerals from the roots to the leaves using transport system. So, jadi maksudnya mereka tukang bawa air contohnya, ataupun tukang bawa carbon dioxide untuk fotosintesis supaya tumbuhan tu boleh buat makanan sendiri. Jadi macam manalah dia angkut daripada bawah ke atas, mestilah ada transport system. Okay, so macam ni contohnya glukosa. So after fotosintesis, tumbuh-tumbuhan tu akan ada makanan sendiri. So they will make their own food, kan? Jadi dia akan buat dalam bentuk glukosa ataupun sugar ataupun glucose. So benda ni daripada daun ni dia akan hantar, okay, so glucose lepas fotosintesis contohnya daripada daun ni dia akan hantar pergi bahagian-bahagian yang lain. So macam mana dia hantar pergi bahagian-bahagian yang lain? Digunalah transport system, okay, tukang angkut. Okay, so kita tengok dalam tu untuk tukang angkut just general, tapi kalau kita mau cakap pasal transpirasi pula ataupun transpiration. So, transpirasi ni pasal air. Okay? Dia dalam air saja. Okay? So, itu yang kamu kena hafal lah. Transpirasi pasal air. Ataupun transpiration is about water. So, how this plant lose water? Macam mana mereka kehilangan air? So, macam mana tumbuh-tumbuhan ni kehilangan air? Macam kita tahu, tumbuh-tumbuhan dapat air daripada mana? Daripada akar-akar ni kan, daripada soil, daripada tanah. Okay, jadi air tu dia akan naik, okay, dia akan naik ke atas, naik ke atas, naik ke atas. So maksudnya dia akan hilang dekat daun. Okay, dia akan hilang dekat daun ni. So kehilangan air ni adalah proses transpirasi. The loss of water from the soil, from these roots to the leaves, okay, dekat leaves adalah proses transpiration. Okay, so since dia berlaku dekat leaves, okay, maksudnya dia berlaku dekat stoma. Since dia berlaku dekat leaf, dia berlaku dekat stoma. Kalau kamu tengok sini, kamu ada satu leaf ni, cikgu tunjuk. Ni adalah yang kecil-kecil ni adalah stoma. Kalau contohnya kamu boleh ambil like cell, okay, cell tumbuhan, ataupun kamu zoom in dekat daun ni, kamu akan nampak stoma. Stoma dekat daun-daun ni. Okay. Jadi kamu tengok lagi dekat benda ni, dia akan ada stoma. So stoma ni lah yang akan buat kehilangan air. So the stoma will help the plant lose water. Okay. Lose water dekat bahagian daun. So kenapa kena ada transpirasi ni? Why? Why do they need transpiration? Why plant do need transpiration? So, kalau kamu tengok nombor satu ni adalah untuk membantu menyerap dan mengangkut air. Okay, itulah cikgu cakap tadi tentang pengangkutan. So, transpirasi ni pengangkutan boleh kira. Nombor satu adalah untuk dia menyerap dan mengangkut air dan mineral ke dalam tumbuhan. So, maksudnya dia ni tukang angkut. Transpirasi. Dia bukan, dia memang mainly kehilangan air. Okay, memang mainly kehilangan air, tapi dia juga boleh menyerap dan mengangkut. Okay, dia, it can bring from the roots to the leaves in using process of transpiration. Apa yang dia bawa?
air dan juga mineral. Okay, air dan juga mineral. Jadi nombor yang kedua adalah dia menyejukkan tumbuhan. Okay, dia menyejukkan tumbuhan. So kalau kalau kamu tengok transpiration tadi cikgu cakap dekat mana? Dekat daun. Okay, so dekat daun, jadi dia akan hilang air, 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 air kan? So samalah kalau kamu perasan ni sama macam manusia. Okay, so kalau kita, kita akan berpeluh and then kita akan sejuk badan kita lepas tu. Sama lah dengan tumbuhan ni. Dia ada tumbuhan, dia ada daun ni and then dia juga ada air, air. Okay, kehilangan air kan, transpiration. So it will cool off. Okay, it will cool off the plant. Dia akan menyejukkan tumbuhan melalui proses transpirasi. Transpirasi ni macam tadi kehilangan air kan dekat daun dia. So transpirasi ni macam manusia. Macam mana manusia berpeluh dekat kulit, lepas tu badan kita pun akan jadi sejuk. So this what means by transpirasi in plant juga. Dia akan sejukkan juga macam mana manusia sejukkan badan. Okay, and then yang ketiga adalah kamu kena ingat ni kepentingan transpirasi. Kalau macam cikgu cakap tadi, dekat leaves dia ada stoma kan? Okay? Stoma tu yang akan di mana you punya proses kehilangan air. Where the plant lose the water is through their stoma, right? So one thing yang ketiga kamu kenapa bahasa transpirasi adalah when it's too hot, bila terlalu panas, bila sangat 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 panas, stoma tu akan tutup. Okay, stoma tu akan tutup sebab dia tidak mahu tumbuhan tu hilang lebih banyak air. Sebab kita tahu tumbuhan punya transpirasi berlaku dekat stoma. So dia bila dia buka, dia boleh hilang air. So kalau terlalu panas, dia tidak mahu tumbuhan tu layu. Okay, they don't want the plant to wilt. Dia akan tutup dia punya stoma. The stoma will close. Okay, the stoma will close because it want to prevent excess loss of water. Dia ingin halang daripada tumbuhan tu hilang air, daripada tumbuhan tu jadi layu. Okay, so macam kalau kamu tengok sini, ni tumbuhan and kalau zoom in, ni adalah stoma. Ni adalah stoma yang buka, open stoma, ataupun ni adalah stoma yang tutup, close stoma. So bila dia buka, air boleh keluar, berlakulah transpiration. Tapi bila dia tutup, contohnya ni, tidaklah berlaku transpiration because air tidak boleh keluar. Okay, so bila pagi-pagi, stoma akan buka. Bila malam, stoma akan tutup. So when during day, the stoma will close and will open, and during night, the stoma will close. But kalau terlalu panas is extremely hot, dia akan tutup. Sebab dia tidak mahu air keluar terlampau banyak masa hari yang terlalu panas and nanti tumbuhan tu akan jadi layu. Okay, jadi kita tinggal lagi satu slide. Okay, so untuk transpiration kita sudah tahu kan? Kalau transpiration dia berlaku dekat daun, right? Dekat daun and then dekat dia punya stoma. So, dekat dia punya stoma. So, maksudnya di seluruh daun ni dia akan ada kehilangan air. Okay? Kehilangan air seluruh daun. Tapi ada lagi satu tumbuhan. Cara tumbuhan untuk hilangkan air. So, there is another way for the plant to lose water. Okay, there is another way for the plant to lose water which is the gutasi. Ataupun gutation. Gutasi ataupun gutation. So, benda ni dia hilang air juga. Tapi dia akan terjadi contohnya kalau stoma tu tidak, kalau dia punya transpiration low. Okay, sebab kita tahu okay, transpiration adalah dia lose of water. Dia hilang air kan? Okay, dia hilang air. So contohnya bila transpiration tu rendah, okay, bila transpiration tu rendah or transpiration is like in a really low level, so maksudnya air tidak akan keluar daripada tumbuhan. Okay, air tidak akan keluar pada tumbuhan. Tapi tumbuhan tu mahu juga hilangkan air. Okay, mahu juga hilangkan air. Contohnya masa waktu malam. Okay, contohnya masa waktu malam.
dia mahu juga hilangkan air, tapi macam cikgu cakap tadi, stoma pada waktu malam tu tutup, right? So when at night, the stoma will close. So when at night, the transpiration pun akan decrease. Dia akan berkurang transpiration. So, macam mana dia mengasi hilang air? Dia ada buat lagu tension ataupun gutasi. So, tension ataupun gutasi ni cara dia hilangkan air kalau transpiration is really low. Okay, it's really low especially at night. Okay, at night. So, bila dia malam, stoma dia tutup, dia tidak boleh hilang air. So, dia ada second cara which is the gutation. Oops, sorry. Which is the gutation. So, gutation ni adalah your plan. Okay, hilang air juga. Tapi, from hisatot. Okay, hydatos. Hydatos ataupun hisatot, which is the hujung urat daun. Okay, at the end of the veins in the leaves. So, maksudnya dekat hujung-hujung ni sahaja. Hujung-hujung sahaja. Bukannya satu tumbuhan. Bukannya satu leaves. Tapi dia dekat hujung-hujung sahaja. Kalau kamu tengok sini betul-betul. Okay, kalau kamu tengok sini betul-betul. Dia ada liang-liang. Okay, dia ada veins. Ataupun dia ada urat daun. Okay, urat daun dekat hujung-hujung ni. Sanalah air tu keluar. Bukannya satu daun keluar macam transpiration. Tapi dia dekat hujung-hujung sahaja. Okay, so it usually happen at night ataupun yang awal-awal pagi macam subuh. Jadi kalau macam kalau kamu bangun pagi kan, sebelum pergi sekolah dulu sebelum kita ada perintah quarantine, kalau kamu tengok kan daun tu dia berwap-wap, dia ada air, basah-basah. Why? Lepas tu ada perkataan macam embun pagi. Why? Because gutation ataupun gutasi. Okay, so macam bila pagi tu soalnya ada embun-embun. Embun-embun tu lah kamu punya, diorang punya gutasi. Okay, so it happens di hujung-hujung urat sahaja ataupun at the end of the veins in leaves. Okay, jadi kalau kamu ada soalan, kamu boleh tanya cikgu. And cikgu ada satu video ni. Okay, cikgu ada satu video yang akan tunjuk math scientist. Okay, jadi so, mana sudah tahu aku tak? Okay, so macam proses transpiration tadi kan dia berlaku dekat stoma. Okay, so this is stoma. Okay, so this yang tadi tu adalah stoma. Okay, so ini adalah stomata. Inilah kamu tumbuhan punya berlakunya proses transpiration. Yang ni nanti kita akan belajar, xylem. Okay, so xylem ni yang tukang angkat air lah. Okay, so nanti kita akan belajar. Jadi proses of transpiration, macam cikgu cakap tadi kan, dia berlaku dekat dekat daun, right? Berlaku dekat daun. So, kita ada eksperimen ni, mesti tunjuk betulkah transpiration berlaku dekat daun. Okay, so kita tengok. So, math scientist ni dia ada buat eksperimen. Okay, so dia ada buat eksperimen, dia kasi masuk pewarna. Okay, there is like a lot of colorings. Jadi kita tengok betulkah transpiration tu berlaku daripada akar pergi daun. Okay, jadi kalau kamu tengok betul-betul lepas dia buat eksperimen. Okay, lepas dia buat eksperimen nanti kita akan tengok. Okay, kalau dia buat eksperimen tadi, kalau kamu tengok sini ni, bila merah dia akan jadi merah juga dekat sini. Bila hijau dia akan jadi hijau juga dekat sini. Bila kuning, dia akan jadi kuning juga dekat sini. So, itu adalah proses of transpiration. Dia angkut. Okay, dia angkut air, dia angkut mineral daripada bawah iaitu akar naik pergi ke atas daun. So, itu adalah transpiration. Dia satu mengangkut, dia juga loss of water, hilang air, dan juga dia penting untuk kasih sejuk tumbuhan. Okay, tu adalah untuk transpiration and paling last adalah kita tengok ni, gutation. Okay, ni pagi-pagi, contohnya masa dawn gitu, subuh-subuh, kamu kan nampak lah dekat tepi-tepi ni sahaja. Ni beza dia gutation dengan transpiration. Okay, transpiration is like the whole daun, tapi gutation is only at the hujung-hujung. Okay, kalau kamu tengok sini, hanya di hujung-hujung, this is gutation. Okay, gutation ataupun gutasi. Dia di hujung-hujung sahaja. Bukannya satu daun macam transpiration. Okay, so if you guys have any question, kamu boleh tanya cikgu. Okay, seperti biasa.
Kalau tidak, kita akan jumpa lagi di video yang seterusnya.